Cikgu, alright. Tadi saya tengok Anaki dan juga Aina melakukan satu jenis tarian. Ya, betul. Apa nama tarian itu sebenarnya, Cikgu? Kalau aku mana tahu, tarian ini namanya adalah tarian Cinta Sayang. Kenapa dipanggil Cinta Sayang? Nanti kita akan tengok tarian ini merupakan sebuah tarian yang bersifat berpasangan antara lelaki dan perempuan. Dah ditakdirkan pasangan perempuan dan lelaki ni bersintu. Okey. Ni nak tanya sayang. Maksud saya tarian Cinta Sayang. Maksud ya, cikgu ni. Latar belakang jenis tarian ini. Okey, tarian Cinta Sayang ini asalnya daripada negeri Perlis. Oh, Perlis. Perlis. Dicipta oleh Encik Zulkifli Zain. Beliau dulu penari daripada kumpulan kesenian Mawaku. Cantik. Okey, ciri-ciri tarian ini tepukkan dan disilangkan dengan tarian. Dari segi muzik dia, kalau tadi saya dapat lihat dia ada yang rancak. Betul. Tiba dia perlahan-perlahan, betul dia rancak balik. Betul. Memang macam tu ya, cikgu. Dari segi struktur muziknya, muziknya pun ada rancak, ada perlahan, pergerakannya pun akan ada pergerakan yang laju dan pergerakan yang perlahan. Wow. Yes. Cikgu, dia punya pola floor. Okey, pola. Sekarang cikgu akan ajar tiga pola. Tiga jenis pola. Tiga? Tiga jenis pola. Yang tadi semua tu tiga lah, cikgu. Tadi tu tiga lah, lebih kurang lah. Okay. Sorry, cikgu nak ajar kat aku mana tiga bentuk pola. Cantik. Okey, yang pertama. Okey, kita minta lah Aina dengan Anaki berada di tengah. Okey. Kita tunjuk teruslah pola lantai yang pertama. Okey. Okey, kita buat ragam tepuk tau. Ragam tepuk boleh digunakan dijadikan pola lantai lah. Beberapa pola lantai. Yep. Yang pertama kita buat pola lantai setempat maju dan undur. Okey. Lima urut bersedia. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Undur. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Itu setempat maju dan undur. Itu saja tarian dia. Itu yang pertama. Yang kedua. Yang kedua adalah polanya bersifat berhadapanlah antara penari lelaki dan penari perempuan. Yang ini bahu bertemu bahu lah antara penari-penari ni, tapi tak boleh bersentuh. Jangan bersentuh. Okey. Okey, masih lagi pergerakan tepuk tadi tu, okey? Kita cuba 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu boleh digunakan dalam pola lantai tarik ni lah. Cantik, cikgu. Yang dan ketiga tu? Yang ketiga. Yang ketiga kita panggil silang sisi lah. Silang sisi? Ya, yeah, silang sisi. Okey. Penari akan bergerak secara bersilang lah. Kita tengok, okey? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Nampak tak cinta dan sayangnya? Nampak sangat, cikgu. Okey, okay. Itu dia, cikgu. Itu adalah tiga jenis pola lantai yang boleh digunakan dalam tarian Cinta Sayang. Okey, saya ambil tempat balik. Silakan. Saya. Terima kasih. Okey, cikgu. Dari segi busananya pula macam mana, cikgu? Okay, adakah kita kena pakai macam mana yang saya pakai sekarang ni? Penari lelaki dalam tarian Cinta Sayang akan memakai baju Melayu. Okey. Samping dan berseluar serta memakai songkok dan boleh ditambah dengan aksesori kerongsang lah. Okey, untuk penari perempuan memakai baju kebaya labuh. Kain selendang dan juga aksesori kepala lah. Okey, cikgu. Apa antara orang kata persediaan untuk murid-murid ni sebelum kita nak belajar tarian ni? Mungkin dari segi fitnessnya ke atau mungkin kena buat regangan ke atau macam mana, cikgu? Yalah, kalau dah namakan penari, mesti kena lakukan aktiviti pemanasan lah sebelum menari. Itu paling penting. Alright. Untuk mengelakkan daripada kecederaan.